Kilang Shot lah. Kilang Shot, macam buat macam apa? Radio. Okey. Yang style-style lama kan. Dia macam tu lah. Masa tu memang production radio je lah. Radio. TV tak ada? TV tak buat. Okey. Dia macam wifi apa. Bukan wifi apa? Hi-fi apa? Hi-fi. Hi-fi. Macam home theater. Home theater Okey. So lepas daripada kilang, dah Kilang. next kerja apa? Lepas je Kilang, aku lupa kerja Kilang. Kerja Kilang lagi lah. Lepas Kilang lagi. Sebab habis kontrak. Kilang sama pula. kerja Kilang. Kilang yang mesin besar-besar tu lah, dalam 5 tan lah. 5 tan paling. Ingat tak nama kilang tu apa? Kilang dia kat Sungai Petani, Kilang Maem. Oh, okey. Tak pernah dengar. Okey. Saya. Tapi handle machine lah. Handle machine lah. Okey. Tapi 5 tan punya besar. Dia punya pumpang boleh tidur. Memang boleh tidur kat situ. Memang